Which is hafal bro ini sama-sama dengan saya. Jup. Dengar dulu, bro. Dengar dulu. Dia akan jadi apa? One of a sign ke sec. One of a sign ke sec. Dia boleh terbalikkan tau. Boleh terbalikkan tau. So dia akan jadi apa? One of a sec sign. Sekali lagi. One of a sign ke sec. One of a sec sign. One of a cos sec. One of a sec cos. One of a tan cot. One of a cot tan. Sin of a cos tan. Cos of a sign cot. Yes. Bertenang, bertenang. So, yes, relax. Bertenang. Banyak lagi benda ini baru sikit. Saya cuba lagi kan. Ini dengan yang tu boleh terbalik. So, bila boleh terbalik, dia jadi apa, babe? One, two, three. One over sine ke sec. One over cosec sine. One over cos sec. One over sec cos. One over tan cot. One over cot tan. Sine over cos tan. Cos over sine cot. Are you following me? Okay. And saya sebut satu kali jalan tau. Saya sebut satu kali jalan tau. Dengar eh. Dia akan jadi apa? One, two, three. One over sine cosec, one over cosec sine. One over cos sec, one over sec cos. One over tan cot. One over cot tan. Sine over cos tan. Cos over sine cot. Woo. Okay, relax. Betul tak? Okay. Apa yang saya nak bagi tahu pada awak, bukanlah pasal rap tu. Bukannya laju tu. Kita buat sama-sama boleh? Awak, walaupun saya tak dengar, tapi hati saya dapat menjiwai. Okay, saya nak awak sebut sama-sama eh. One, two, three. One over sine ke sec. One over cosec sine. One over cos sec. One over sec cos. One over tan cot. One over cot tan. Sine over cos tan. Cos over sine cot. Percaya atau tidak, yang you akan rasa macam tergeliat lidah tu, terbelit lidah tu kat mana tau? Dua ni. Ini korang boleh hafal. Ini dah hafal tau. Ini sumpah korang dah hafal. Cuba eh. One of a sine ke sec. One of a cosec sine. One of a cos sec. One of a sec cos. One of a tan cot. One of a cot tan. Betul kan? Macam mana saya tahu? Saya kan bomoh. Sebelum saya mengajar, saya ni bomoh. Yes. Yes. Ada kelapa kat sini. Saya tahu. Kenapa saya tahu? Sebab sebelum awak jadi student, saya dah jadi student dulu. Sebelum awak rasa benda ni berat, saya dah lalui dia dulu. Faham eh? Jadi babe, saya sama bila nak hafal tu, saya tergeliat kat sini. Tak apa, kita try eh. Sine over cos tan, cos over sine cot. Sine over cos tan, cos over sine cot. Okay, jom, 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 jom. Satu kali jalan. Malam ni kita relax sini je. Okay. One, two, three. One over sine ke sec. One over cosec sine. One over cos sec. One over sec cos. One over tan cot. One over cot tan. Sine over cos tan. Cos over sine cot. Saya nak awak buat story. Saya nak awak sebut apa yang saya sebut ni. Yes. Saya nak tengok siapa yang boleh buat. Saya nak tengok siapa boleh buat. Okay. And best part adalah awak tengah buat story tu. Jap, Iman Ilhan dalam kelas ni ke? Iman Ilhan dalam kelas ni ke? Iman Ilhan, where are you Iman Ilhan? Ada ke dalam ni? Okay, saya pun tak tahu dia ada ke tak. Okay. Apa? Siapa? Siapa nama jantan seorang tu? Norman, Norman, Norman. Kalau berani buat lah Norman. Hey, cik saja. Now, here we go. Jom, kita try eh. Okay, saya nak tengok siapa yang first tag saya akan post yang tu lah. Okay, now. Cik saja. Yang sedap. Eh? Okay, one, two, three. One of a sign ke sec. One of a sec sign. One of a cos sec. One of a sec cos. One of a tan cot. One of a cot tan. Sign of a cos tan. Cos of a sign cot. Yes. Yes. One more time. Serius lah. Nak one more time. Okay. Kita try eh. Kita try. Yang ni korang dah dapat cantik. Sangkut tu kat sini je. Sebab tak biasa lagi yang ni kan. Okay. Last one eh. One, two, three. One of a sign ke sec. One of a cosec sign. One of a cos sec. One of a sec cos. One of a tan cot. One of a cot tan. Sign of a cos tan. Cos of a sign cot. Yes. Siapa yang dapat? Alhamdulillah. Ladies and gentlemen, dengar sini baik-baik. Apa yang saya bawakan ni, sumpah dia nampak macam budak-budak tapi memberi makna yang besar. Memberi makna yang besar. Dia akan berat. Okay, macam ni. Saya sebenarnya nak sangat
each and every single week student to maintain dengan Fatih sebab each and every single week tu kelas tu berbeza-beza. Faham tak? Berbeza-beza. Jadi bila berbeza-beza, saya memerlukan student yang memang dah betul-betul dapat apa yang saya bawa kat tu, senang saya juakkan dia ke atas. Jadi student yang baru masuk, dia mungkin akan macam alah, faham tak? Sebab saya nak bawa ke atas tu, saya memerlukan awak dah ada basic juga. Juak tu apa? Tolak dia ke atas awak. Tak nampak kan? Saya macam okay, now. Yelah, lonjak, juak, itu semua. Julap lain, bang. Julap lain. Itu bagi dekat awak, ceret-beret. Yeah. Okay, by the way, I think that's it. Okay, malam ni adalah malam teaser.